Pohon bidara tinggi melangit, singa berteduh memakan sate. Tak guna muka lawa tapi ketiak hangit, macam mana nak mata putih? Masalah tu boleh diatasi dengan menggunakan produk Sidra Etiria. Kita ada tawar gel, sejuk dan wangi. Please jangan guna untuk mengecap. Sat lagi sejuk pelik apa. Dan kita ada Sidra Etiria Bidara Collagen Whitening UV Lotion. Okay, memang sempoi. Baru putih, muka putih, mata putih. Dan yang paling penting, kita ada perfume. Fuh, dia punya bau standing dengan bau-bauan antarabangsa. Dia ada untuk lelaki dan juga untuk perempuan. Tahan lama. Okay, jangan ingat tak main, dia tahan lama. Dan yang paling penting, semua produk ni menggunakan ekstrak daun bidara. Apa kena tahu, daun bidara ni banyak manfaat dia. Okay, kalau tak tahu, boleh Google. Ha, yang penting kita kena support orang kita. Nambalin, support orang kita. ഇത്താക്കുചാട്ടം തന്നോ പുട്ടു വേണോ ഉത്തപ്പം വേണോ പിന്നെ ബോണ്ട വേണോ ഇത്താക്കുചാട്ടം തന്നോ പുട്ടു വേണോ.